Macam mana kita nak keluar sah kalau terbatal solat kita ketika solat? Baik, kalau kita ketika solat batal, boleh tak keluar? Boleh. Langkah depan orang, tak langkah, tak keluar. Kalau langkah depan orang, sebagian ulama kata tak payah keluar, duduk sampai habis. Faham lagi? Ha, jadi kalau tak langkah, duduk di tepi, duduk di belakang, keluar je. Tengah semayang, batal, keluar ambil wuduk. Tapi kalau keluar melangkah depan orang, kan dilarang. Nak? Ha, keluar kot depan, keluar kot tingkap, keluar kot bilik imam, boleh. Okey? Ha. Yang moleknya kalau kita tak boleh nak keluar kot tepi, kerana langkah orang, keluar kot kanan, langkah orang. Keluar kot belakang. Kita pusing belakang, kita olor gini tangan. Faham? Orang yang duduk belakang, bila dia holo tangan, buka. Dia boleh hak lalu. Itu panggil ta'awanu alal birri wa taqwa. Tolong-nolong dalam perkara baik. Okey? Ingat tak? Yang ni dua orang belakang. Dia pusing belakang, dia batal. Dia buat tangan lagu tu. Faham? Isyarat. Maka yang ni begini. Yang belah ni begini. Jadi ada ruang. Faham lagi? Boleh. Ingat tak? Bila orang holo tangan, begini. Jangan holo, Allah maksudnya. Aku balik awal. Nah.